Kami telah berjumpa, saya dengan saudara setiausaha telah berjumpa dengan ketua polis Kuala Lumpur dan beberapa pegawai-pegawai atasan di Kuala Lumpur. Kami telah menjelaskan kepada pihak ketua polis bahawa tujuan kami mengadakan solat hajat pada 8 hari bulan di masjid wilayah, yang mana selepas daripada solat hajat sebelum asar, kami akan mengadakan selepas sembahyang asar, kita akan mengadakan ceramah memberi penjelasan kepada rakan-rakan di sana, supaya kita minta supaya pihak polis dapat melaksanakan tugasnya dengan sebaik mungkin, dan kita akan akur dengan permintaan polis supaya kita tidak berada di kawasan mahkamah. Cuma yang kita akan berada hanya di dalam kawasan masjid saja. Dan kami yakin dan kami telah diberikan perakuan oleh pihak polis. Pihak polis akan bertindak tegas dan mengikut undang-undang yang ada pada mereka untuk memastikan supaya perhimpunan yang akan diadakan besok dapat dikawal dengan sebaik mungkin. Tak kira siapa yang hadir, dan kami percaya pihak polis dapat bertindak supaya masyarakat di Kuala Lumpur tidak menghadapi apa-apa masalah pada 9 hari bulan nanti. Jadi Perkasa tak akan pergi dekat kawasan mahkamah lah, cuma ada di kawasan masjid juga. Kami akan berada di kawasan masjid bersama-sama dengan rakan-rakan NGO-NGO lain. Ini yang termasuk dengan Pakeda dan Permas yang akan berada di kawasan masjid tu esok pada 8 dan 9 hari bulan. Solat hajat tu bermula malam lah? Bermula sebelum asar. Sebelum asar. Ajar bersama, pasal yang akan berada di masjid itu, dan kami telah mendapat kebenaran daripada pihak JAKIM bahawa Pakeda telah mendapat kebenaran daripada pihak JAKIM untuk berada dalam masjid dan mengadakan kiamulai daripada 8 sampai 9 hari bulan. Berapa ramai anggaran, berapa ramai? Lebih kurang dalam, dijangka dalam 2,000 orang akan berada dalam masjid itu besok. Dengan Perkasa dan Pakeda tidak akan bergantung daripada perkarangan masjid lah. Kami tidak akan keluar daripada perkarangan masjid, dan kami yakin pihak polis boleh mengawal keadaan Datuk, pada 9 hari bulan. Katakanlah orang yang KR kan, kalau yang ada pergi ke masjid macam mana? Pertemuan tu macam mana? Jadi kita sudah terang dan kita telah jelaskan kepada pihak polis tadi, dan kami yakin pihak polis akan bertindak. Jadi mereka tak boleh ada di sana ke atau macam mana? Bukan tak boleh hadir, masjid ni siapa pun boleh hadir. Tapi yang kita katakan tadi, bahawa kita telah mendapat kebenaran daripada pihak JAKIM dan juga daripada pihak majlis, daripada pihak pengurusan masjid itu sendiri untuk mengadakan kiamulai ataupun ceramah berada dalam kawasan masjid itu daripada bermula pada 8 sampai 9 hari bulan. Program yang nak diadakan ni kita dah tetapkan lebih awal lagi. Ini tetapkan semasa kita mengadakan perjumpaan dengan beberapa rakan-rakan NGO. Datuk, tadi Pakeda pun cakap mereka dah lama rancang. Adakah sebelum ni Pakeda dan Pakeda Perkasa telah membuat perjanjian perancangan bersama nak buat kiamulai ni? Memang kita ada perancangan bersama untuk membuat kiamulai ini. Dan kami juga sebagai NGO Perkasa akan bekerjasama dengan mana-mana NGO demi kepentingan, terutama sekali dengan kepentingan keselamatan negara yang mana termaktub dalam perlembagaan kami. Apa jaminan? Ya. Kiamulai sekali dengan solat hajat. Kiamulai dengan sekali solat hajat. Solat hajat itu minta apa tu? Minta supaya keadaan negara kita lebih aman, teratur dan tidak ada gangguan daripada mana-mana pihak. Kenapa tarikh tersebut dipilih? Bukan tarikh. Ya. Minta untuk dilindungi saiful atau macam mana? Bukan. Bukan. Ini kita serahlah pada pihak mahkamah. Kita serah pada pihak mahkamah. Datuk, apa jaminan yang Datuk boleh berikan bahawa ahli-ahli Perkasa tidak akan buat kacau? Itu saya yakin bahawa pihak sebagai pihak pengurusan ataupun pihak penganjur akan memastikan bahawa pihak Perkasa, ahli-ahli Perkasa tidak akan melakukan perkara-perkara yang mana ditegah dan tidak akan melanggar undang-undang. Memandangkan ada orang ramai kan, Pakeda dan Perkasa, adakah you akan memakai special dress code ke hari itu? Tak, kita akan memakai pas yang akan disediakan. Datuk, sekiranya di perkarangan masjid tu, kalau akan kasih kita berjumpa dengan orang PKR,
dan maklumlah kalau ramai, Datuk beri jaminan tak ada apa-apa pertembungan atau perselisihan. Saya yakin kalau pihak Perkasa, Pagenda dan juga Pemas tidak akan tidak dicampuri oleh pihak lain, maka tidak ada masalah. Tapi bukan dalam awal menangani mengelakkan pertembungan orang ramai ini. Yalah, kita tidak akan berada kerana pihak-pihak PKR ni ataupun pihak yang lagi sebelah, dia akan berada di perkarangan mahkamah. Dia tidak akan berada di perkarangan masjid. Datuk, tapi maksudnya kita tidak akan ada apa-apa tindakan provokasi lah. Kita tidak akan lakukan perkara itu. Kita akur di atas permintaan pihak polis, kita akur kepada undang-undang dan kita yakin pihak polis dapat melaksanakan tugas dengan baik. Dan kita akan sentiasa memberikan kerjasama kepada pihak polis. Tapi Datuk dah... 8 dah sekali ulas, bukannya 7 atau 8 waktu cuti. Pasal perkara itu, hari 8 dan 8 hari bulan itu hari cuti, itu yang Perkasa akan ada. Dan 9 hari bulan pihak Pakenda dan pihak Permas akan berada di situ. Datuk, jadi pada 9 hari bulan, dianggarkan berapa ramai ahli Perkasa akan hadir di masjid? Itu belum dapat kita pastikan lagi. Itu belum dapat kita pastikan. Datuk, dalam pertemuan dengan polis tadi, apakah antara syarat dan nasihat yang ditetapkan oleh pihak polis? I'm sure they give you certain kata dua ke apa? Yalah, dia beritahu kita undang-undang yang ada pada pihak polis, undang-undang larangan-larangan yang telah termaktub dalam perlembagaan, bahawa di satu tempat-tempat yang boleh kita berhimpun dan tempat-tempat yang tak boleh kita berhimpun. Macam dalam perkarangan mahkamah, ini tidak boleh diadakan perhimpunan. Kerana tapi tak silap saya masa parlimen hari itu, dalam akta dewan bila pas akta darurat tu, salah satu tempat yang tidak benar dihimpun ialah kawasan agama termasuk masjid. Sebab program agama. Ini kita mengadakan perhimpunan ini untuk program agama, bukan program untuk membuat bantahan, provokasi ataupun apa-apa. Adakah pihak polis ada menasihatkan Datuk untuk postpone atau cancel program ini? Pihak polis membenarkan kerana siapa-siapa pun boleh mengadakan aktiviti-aktiviti yang dibolehkan untuk diadakan di mana-mana tempat. Asalkan kita tidak melanggar undang-undang. Tidak perlu permit. Tidak perlu masjid, tak perlu permit.